Aci sampai maka kacang mau boleh main. Yang lama nak mainan pacik. Pacik boleh tahan. Sejap. Pacik nak lawan pacik mesti tak kalah. Pacik tak nak main dengan saya. Jom. Pacik saya nak skin Roger Epic. Saya dah lama nak mainan pacik. Yelah pacik Torsia Pro Hub. Cepat kan hahaha. Yeah. Popcik. TK Cik sihat kah? Shadow menang tapi TKD PT Pon Skin. Saya nak main dengan pacik TPI pacik tanak main dengan saya. Tengok nih. Ah. Pacik belanja si screen vale. Pacik saya dah lama nak skin Roger Epic. Tengok nih pacik jaga baik punya. Pacik dah rank apa maaf tanya. Rank masih lagi epic tapi mainnya macam main mythic. Saya diamond 400 dia saya tak pernah pun dapat diamond. Nampak tak pacik melarikan diri macam mana? Diam dulu. Korang kalau korang minta sikit. Ya Allah Zau kenapa Zau AFK ke? Bukan ke pacik rank lagi. Pacik top. Pacik nak skin mal boleh tak? Tak payah nak minta skin, main dulu. Iya men. Pacik boleh lagi skin. Pacik 0998647403. Ya Allah ya Tuhan aku. Saya stress tim tekan NBS musuh. Saya dah menang TPI TKD PT Pon Skin. Cepat Kenji. Main-main lah. Usaha jela beli skin dengan mahal. Tahu tak apa? Usaha. Tadi saya SCP. Pro Pacik. La ilaha illallah. Pacik ada meljak kah? Ini pacik punya public ni, pacik ambil public ya. Saya sangat stres dengan tim taknak NBS musuh. Pacik nak ikut main boleh. Orang lagi main tengok lah dulu. Kenapa mati pacik lagi banyak daripada kill pacik? Hello, bila pula? Tolong sikit. Pacik dah makan. Pacik asal mana? 1-2. Pacik nak bayuan dengan saya tak? 12. Kill 1 mati 2. Pacik punya ni, alut ni nak apa alut ni? Alut ni tak boleh ni eh. Tak boleh dipercayai ya alut ni. Ikut pacik. Tak dapat kena stun. La ilaha illallah. Arlot nafsu pacik. Bukan, Arlot ni asalnya diorang ni lah. Diorang jenis yang pembelot. Arlot memerlukan item defense. Dia ni, baca asal Arlot ni dia membelot, dia sengaja main tak betul. Teruklah Arlot ni. Tengok mati lagi Arlot ni. Eh buanglah Arlot ni, jangan main dengan dia. Pacik kenapa mati? Pacik mati tu buat baca kamu ni komen. Pro SANGATTT. Pacik dari pagi tadi lagi. Dia pacik. I know some really cool cowboys. Can we want spot? Alok ni main ke apa ni alok ni? Tim pacik ni. Ah, tapi yang jahat. Berapa? Korang jangan timer. Hello.
Pacik jangan marah nanti kurang SM Pacik. Pacik dah makan. Aslam. Pacik at saya nak bantai Pacik. Ya. We better be on the road, Clint. It's a long way. Pacik beban. Pacik inje skin Pacik. Enemy sok sok pulaku. Bantai Pacik. Let's make our debut in this lane. Kalau saya jadi anemi Pacik kayu Pacik. Launch attack. Okay. Pacik Pacik. Bosku. Understood. Mati Pacik lagi banyak daripada kill. Pacik kan support. Kamunya Pacik Lancelot. Pacik tutup mulutku takut semut masuk. Oh, sweet. PKJ Trola. Tahu tak apa? Saya main support kill 9. Killing spree. Let's make our Pacik rank MC epic ke? Lama mati buluk. Alok jangan asyik mati je alok ya. Korang jangan harapkan Pacik bagi skin asik main game. Sekolah tuh bilang. Skep. Pacik saya nak join klub Malaysia JBT boleh? Iya boleh. Pacik top 1 buyok Angela ke. Tutor jadi pro Pacik. Tengok alok tu berapa kali mati dah. Tak payah ajak lagi dah dia tu. Nama super super super. Ingat ala-ala super ni. Red Selangor Esport. Ni tidak. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kenapa ni? Sekejap pakcik nak check sekejap. Siapa yang habau kat atas tu? Pacik SM lah. Ini bukan pacik. Tengok kawan-kawan diorang ni. Dia pergi ni. Pergi pause pula situ. Kabar Pacik. Ada pulak yang stop game. Itulah nampak sangat sabotaj Pakcik. Habis hilang Pakcik punya ulti tadi. Mereka sabotaj Pakcik. Tahu tak apa. Pakcik ajar Arlot tu. Pahal dorang ni. Let's make our day any less if it run from this. Pakcik dah tua ke? Demi. Malulah sikit dengan Pakcik ni main. Let's make our debut in this land. Pacik bukan main Franco. Tak, kita main. 8 tak. Ya. Bertaubatlah. Betul kata Oachi. Tahu tak apa kan? Mengaji Pacik. Assalamualaikum Pacik. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sampai aku kasih pause Pacik. Pacik handsome lah. Pacik handsome. Korang tengok tu macam mana Pacik bunuh. Berzikir Pacik. Korang tengok macam mana. Ah, macam mana Pacik bunuh Kagura tu. Above the horizon rises the beautiful sun. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. I'm not yet strong enough. Pacik membantai. But I will protect them. Pacik ke idola. Ya. Pacik Arlot memang beban. Tahu tak apa? Snap diamonds Pacik. Penatlah saya nak carry je. Penat je tak? Penat. Pacik nak gift saya bagi. Pacik ke idola. Pacik main dengan tim Syah boleh. Pacik tahu main Frankoka. Malah Pacik dah. Ya Allah. 8 tak. Pacik saya nak join. Pacik solo lor. Ya, akan solo jaye. Pacik besolat taubat. Pacik lepas ni cuba main hyper. Assalamualaikum Pacik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gomreng Pacik. Pacik lor. Cara ya. Pacik gift skin Franco. Sinak skin. Pacik semangat. Pacik main estes hyper Pacik. Ya, STI Apple. Pacik nak skin boleh. Initiate
Next game mouse speed. Hai pacik kesayangan, hahaha. Pacik next game. Next skin. Pacik hidup nih X kekal lama. Pacik sihat kek. Bora. Pacik slimpus. Ya. Kita ajak. Assalamualaikum pacik. ATKMK skin. Pacik ke atur. Pacik tak ajak saya. Ya. Assalamualaikum. Tak jawab salam dosa pacik. Waalaikumsalam. Atas skin JE usahalah kalau nak dapat skin. At least you tried. Alot ni aku mati je dah. Ulti pacik. Can we one spot side by side? Masih mati je alut tu tau. Eh, penat nak carry game ni, betul tak? FUZ419321397232 itulah tu dia orang. Upload ke murid pasir. Ya Allah, jatuh. Morning pasir. Petmal sentiasa. Banyak dapatkan. Pasir. Assalamualaikum pacik, saya Nextin Aldous Blade. Yang masih setengah ni, sisi ni, FM ni. Saya Nextin. Aduh. Upload murid pacik. Hai. Penatlah alot ni, saya matinya 8. Astagfirullahaladzim. Yeay. Hari ni makan apa? Mati banyak-banyak ni, main apa ni, ha? Arlot anaknya. Let ah pacik bukan rank. Hey. Main macam tai. Main macam tai. Kabar pacik. Arlot mati. FUZ419321397232 lift orang lain LH diami. Assalamualaikum pacik saya. Waalaikumsalam. Dari Sarawak boleh tak pacik gift saya skin? Boleh, main dulu, main dulu, main dulu. Hai pacik pro. Pacik sihat. Assalamualaikum. Aduh, penatlah nak carry game ni. Walaupun main 4-5. Pacik saya maksud menjelaan World Star Life. Saya punya menang tadi. Let's go. Ya Allah, ya Tuhanku. Apa main ni? Korang macam main main cantai ni, ha? Korang tengok pakcik support. Ha? Biarlah pakciknya tim dapat MVP. Pakcik dah penat dapat MVP. Korang tengok pakcik macam mana pakcik main. Bukan pakcik nak nak share dapat apa? Dapat gold tau, bukan dapat coklat tau. Aduh. Ih, bosanlah main-main dengan dorang ni. Korang tengok alot pakcik. Alot pakcik macam cantai main. Tapi pakcik carry game. Ni aku tengok korang tengok ni. Si Hayabusa ni. Apa main tu? Main coklat! Eh. Sampai cakap pakcik beban. Tak tahulah cakap apa. Korang tengoklah pakcik. Support terbaik tu tak? Bawah daripada ni MVP Kensi ni. Duit nomor 2. Kau tidak pakcik, pakcik lah. Sebab korang semua aim pakcik memang pakcik. Habis kena suasa nak bantu si Alok tu je. Eh, teruklah diorang ni main tak apa-apa. Pakcik menang ke tak? Hahaha, puat hati cik. Aduh. Slow pakcik. Saya ada bagi kunci Ducati. Hey. Halo pacik. Pacik nak skin boleh. Macam manalah pacik.